Bapak saya marah nih. Saya beli air tis. Tapi apa yang dapat? Air masak. Nampak nih air masak. Ini saya memang tak puas lah. Saya pergi ke Petronas ni. Ingatkan ini air apa? Kemudian ini air masak. Nampak ni? Air masak. Air masak. Saya memang tak puas hati. Hei! Petronas bodoh. Tengok tu air masak. Tahu? Air masak. Air masak. Air masak.